Selamat pagi, Puan Chua. Betul, bukan apa. Dah usah jawab.老师开门才进。Ibu saya baru masuk.老师开门才进。你进来吧，怎么做？结果谁把你们？Cikgu dah tak guna apa. Cikgu, cara ni suara apa? Cikgu, saya tak dengar pun. Tak dengar. Sebab cikgu tutup mic. Ya. Okey, terima kasih ya. Beritahu. Okey, Cikgu sekali lagi. Tadi saya baru masuk tadi. Okey. Okey, ulang sekali lagi. Okey, okay, how the
Okey, Khaira pun baru masuk. Okey, sekali lagi ya. Okey, ini ialah ejaan 17. Okey. Cikgu sudah semak, cikgu sudah tanda di Google Classroom. Minta murid-murid pergi semak ejaan 17 pada tarikh 6 hari bulan Ogos. Okey, semak di Google Classroom dan kalau dapat ada salah, minta murid-murid buat pembetulan. Okey, ini adalah guru Google Classroom yang telah diubah. Tinggal 17, hari 8 6 号. Anda pergi cek, jika ada salah, silakan anda buat penyelidikan. Okey, sekarang kita lihat buku teks muka surat 110. Sebelum kita baca petikan itu, mari kita belajar beberapa kosakata yang terdapat pada petikan. Okey, 还没有阅读短文之前，我们先学一些生字新词啊。 Okey, pertama, menuju ke. Maksudnya menghala ke sesuatu arah. Okey, menuju ke maksudnya menghala ke sesuatu arah. Contoh, murid ini sedang menuju ke sekolah. Maksudnya dia berjalan menghala ke arah sekolah. Kita sebut menuju ke sekolah. Bahasa Cina, 朝向. 指的是向着一个方向 ，OK？ 例如图片的这个人，他走路朝向学校的方向，我们就讲 menuju ke sekolah。OK， kedua ternampak， maksudnya terlihat lah，terlihat， matanya lihat，matanya nampak， bahasa Cina kan de dao。 看得到 ，OK， 眼睛看到啊 ，OK， 那么第一个 gelong， 啊 ，inilah alat sukan ini yang bulatan besar ini kita sebut gelong， 这个大大个的圆圈我们就叫 gelong， 我是看得到啊，五个 surat 110。 Okey, sambung. Pundi kacang. Okey, pundi kacang juga adalah alat sukan atau kita sebut alat permainan yang digunakan. Okey, inilah pundi kacang. Murid-murid semasa waktu pendidikan jasmani, biasa pernah guna betul tak? Pundi kacang. Okey, maksudnya ya. Okey, maksudnya dalam bungkusan ini, dalam isinya ialah kacang. Okey, kita sebut pundi kacang. Okey, bahasa Cina dou dai. 这一个常常在体育节的时候同学们有用到的，对吗？ 里面有藏着那个豆子的，我们叫dou dai啊， pundi kacang. Okey, jadi gelong pundi kacang biasa digunakan sebagai alat sukan. Peralatan. Maksudnya pelbagai jenis alat. Okey, banyak jenis alat. Kita sebut peralatan. Nampak? Banyak jenis alat. Kita sebut peralatan. Okey, 有各种各样的用具，我们就讲 peralatan， 不是一种，有很多种啊。 我们讲各种各样的用具 peralatan。 jaring， 啊，inilah， ini kita sebut jaring， 啊， jaring， bahasa Cina， 网， okey。 Jaring, okay. Hari ini kita nak belajar mengedit tanda baca dan memunikan teks.
Murid-murid sudah belajar tanda baca. Betul tak? Okey. Tanda baca kita pernah belajar. Ini tanda koma. Ini tanda nokta. Betul tak? Okey, maksudnya dalam test ini, okey, dalam test ini, dalam test yang ke bawah, okey, ada kesalahan pada tanda baca. Kita kena editkan. Biar yang salah tukar jadi betul. Okey, selain itu, terdapat juga huruf besar atau huruf kecil yang salah. Okey, so jadi hari ini kita nak ubah apa? Tentang huruf tanda baca dan huruf besar. Jadi di bawah ini ada kesilapan yang pendek. Kita nak ubah. Okey, petikkan huruf tajuk hari ini ialah mari membantu. Mari membantu. Maksudnya mengajakkan seseorang datang bersama-sama membantu. Okey. Ichilai pengang. Saya baru masuk. Ya. Yeah. Kita nampak gambar. Inilah cikgu, okey, sedang mengemas muka surat 110. Okey, dalam gambar, cikgu sedang mengemas, mengutip alat sukan, okey, atau alat permainan. Dan nampaknya ada dua orang murid bersama-sama membantu cikgu. OK, 图片中是老师在收拾这些用具, 然后另外两个学生也一起帮忙. OK, kita baca petikan ini. Anan dan Fendi berjalan menuju ke padang. OK, maksudnya dua orang ini, namanya ialah Anan Fendi. Mereka berjalan menuju ke arah padang. So, mereka ternampak cikgu Devon. Mereka ternampak cikgu Devon di padang. Beliau sedang mengutip gelung, pundi kacang dan bola di tepi padang. Okey, beliau maksudnya tuju kepada cikgu Devon. Okey, mereka nampak cikgu Devon sedang mengutip peralatan ini. Okey, 有看到 beliau 吗? Beliau 指的是这一个老师, 这个老师, cikgu Devon 正在收拾 这些用具, dia kutip apa? Ada gelung, pundi kacang dan juga bola. Sambung, Anan dan Fendi segera membantu cikgu Devon. Okey, nampak segera. Semalam yang kita belajar, cepat-cepat. Segera maksudnya cepat-cepat, tak nak tunggu lagi. Jadi sekarang. Ya, Afia. Ya, Afia. Okey, jadi dua orang ini cepat-cepat membantu cikgu Devon. Okey, 这两个人赶快, 马上的, 去帮忙 cikgu Devon. 还记得这个 segera 吗? 马上, 没有等的, 马上. Cikgu Devon mengucapkan terima kasih kepada Anan dan Fendi. Okey. Sebab pertolongan kedua-dua orang murid ini. Okey, jadi cikgu Devon pun mengucapkan terima kasih kepada kedua-dua orang murid. Okey. So, jadi cikgu Devon ni, sang这两位同学道谢. Okey, petikan ini betul.
tiada masalah. Okey, nampak? Setiap ayat, okey, huruf pertama memang huruf besar. Nampak tak? Okey, kita nampak. Ini ialah ayat kedua, okey. Ayat pertama, ayat kedua. Setiap ayat huruf pertama mesti huruf besar. Nampak tak? Okey, jadi memang tak ada salah. Nampak? Ini ayat ketiga, B pun huruf besar. Okey. Ini ayat keempat, huruf pertama A besar. Ini ayat kelima, huruf pertama C besar. Okey. Murid-murid ingatlah. Setiap huruf pertama pada ayat itu mesti huruf besar. Okey, 同学们，只要是这个句子的开端第一个字母， 我们一定要大写， 可以吗？ 没有问题啊。 Dan juga bagi nama orang. Kita nampak nama orang. Cikgu Devon, Anan, Fendi, nama orang kita sebut kata nama khas. Jadi nama orang mestilah huruf besar. 只要是人名啊, 我们都要把它第一个字母写成大写. Okey, sekarang kita ulang kaji. Apakah kata nama khas? Kata nama khas. Okey, biasa kata nama khas tergolong kepada empat jenis. Pertama, manusia. Kedua, haiwan. Ketiga, benda. Keempat, tempat. Okey, kata nama khas 有分成四个, 一个是人物, 一个是动物, 第三个是东西, 第四个的地方. Okey, kita lihat contoh. Kata nama khas sebagai manusia. Okey, Anan, Wimala, Cikgu Wong, Encik Li. Nampak tak? Setiap huruf pertama mesti huruf besar. Okey, murid kena ingat ini ulang kaji. Okey, 只要是人物, 人的名字, 第一个字母一定要大写. Okey, kita sambung. Tengok. Contoh. Kata nama khas untuk haiwan. Si comel. San ganja. Harimau malaya. Okey. Ini nampak tak? Ini ialah kata nama khas untuk haiwan. Sama. Huruf pertama mesti huruf besar. Okey. ,这些是动物 这些是动物的. Kata nama khas 一样的要大写. Okey, si comel. Okey, mungkin ialah nama khas untuk kucing. Si comel. Saya menternak seekor kucing. Namanya si comel. Si comel 是猫的名字. Okey, sambung. Contoh kata nama khas untuk benda. Proton saga. Ini proton saga ialah kata nama khas untuk kereta. Betul tak? Kalau kereta, kata nama am. Tapi kereta itu ada nama. Nama istimewa. Namanya ialah Proton Saga. P besar, S besar. Okay? Proton Saga 是汽车的名字. So, P 要大写, S 要大写. Okay? Kamus Dewan. Okay? Kamus Dewan ialah nama khas untuk kamus itu. Okay? 那个词典的名字, 它有特别的名字. K besar, D besar. Panasonic, ini alat elektrik punya nama. Okay? Mungkin television. Okay? 电器的名字. Okay? 它的品牌的名字. Jenama kepada alat elektrik. Okay, kemudian kita lihat keempat. Kata nama khas untuk tempat. Jalan aman, okey. Maksudnya jalan raya pun ada nama sendiri. Banyak jalan raya kan, tapi bagaimana kita nak bezakan mana satu jalan raya? Jadi jalan raya pun ada nama sendiri. Jalan aman, J besar, A besar.
OK， 这个是马路的名字啊。Jalan Aman 是马路的名字。Taman Jaya， OK， Taman Jaya maksudnya nama khas untuk tempat kediaman. Contoh, murid-murid mungkin tinggal di Taman Terendak Permai. Taman Terendak Permai pun ialah kata nama khas untuk tempat.OK, Taman Jaya 是住宅区的名字啊。Malaysia 啊 negara kita, OK, pun sama kata nama khas M huruf besar. Malaysia 是马来西亚啦，所以 M 要大写。OK, sekarang di bawah. Di bawah petikan ini ada kesalahan, mungkin tanda baca, mungkin huruf besar, hurufkecil. Okey, mari kita mengeditkannya. Okey, betulkan kesalahan. Sila baca satu短文错了. Okey, 可能是标点符号错. Haifa nak tanya apa? Ya? Ya.OK， 这里可能有标点符号错，可能它大写小写有错，我们要去改正啊。OK， mari kita betulkan bersama-sama. Pertama, Cikgu Tang mahu membawa peralatan sukan ke bilik sukan. OK， jadi ada Cikgu, namanya Cikgu Tang. Dia nak bawa peralatan sukan. Dia nak bawa berbagai jenis alat sukan ke bilik sukan. Okay, Cikgu Tan 想要把这一些用具，各种各样的用具拿去体育室。Okay, siapa nak betulkan? Ayat pertama ini ada kesalahan. Siapa nak betulkan? Okay, Razin.Ya? Ayah itu tengah nangis. Okey, siapa nak jawab? Ayat pertama ada tiga kesalahan. Tiada orang nak cuba ke? Cikgu dah kata huruf pertama pada ayat mesti huruf besar. Nampak ini C kecil. Ini C kecil. Salah. Kita perlu tulis jadi C besar. Okey, lagi. Cikgu sudah beri satu jawapan. Siapa nak jawab? Khaira? Kuat sikit. Bukan dan. Bukan dan, tan. Tan. Cikgu Tan. Ini tan. Di. Di huruf besar. Cikgu Tan. Cikgu Tan ialah kata nama khas. Cikgu Tan. Ini tan ialahnama keluarga kepada cikgu ini. Okay, macam T Kai Ming, betul tak? T Kai Ming. T Kai Ming. Kalau Kai Ming lain kali jadi cikgu, mereka akan gelarkan Kai Ming sebagai cikgu T. Macam tu. Boleh tak? Okay, kita sambung.Sudah dapat dua kesalahan. Lagi satu kesalahan. Siapa dapat cari? Hayo ike chou. Ada tak? Bukan. Beliau yang salah. Beliau. Beliau? Bukan. Tanda koma. Ya, tanda koma. Okey, terima kasih Kisha. Okey, sini bukan tanda koma. Ini ialah tanda nokta. Okey, ini ialah kesalahan ketiga. Akhir ialah tanda nokta.
Tak, sebab ayat ini Cikgu Tan mahu membawa peralatan sukan ke bilik guru, ke bilik sukan. Ini ayat sudah lengkap. Mesti letak tanda not tak. 这个句子完了, 要放一个句号. Kita sambung. Beliau meminta bantuan murid-muridnya. Ada salah tak ayat ini? Tiada. Okey. Beliau meminta bantuan murid-muridnya. Maksudnya Cikgu Tan minta pertolongan daripada murid. Okey. So Cikgu Tan yauqiu qiha de tongxue bangmang ta. Guan Hong dan Sandra menolong Cikgu Tan membawa bola, gelong dan jaring ke bilik sukan. Sekali lagi, Guan Hong. Nanti. Tutup mic dulu. Guan Hong dan Sandra menolong Cikgu Tan membawa bola, gelong dan jaring ke bilik sukan. Maksudnya Guan Hong dan Sandra, dua orang murid ini, tolong Cikgu Tan bawalah peralatan ke bilik sukan. Okay, Guan Hong dan juga Sandra bantu Cikgu Tan bawa peralatan ke bilik sukan. Okay, sekarang siapa nak jawab? Rajin nak jawab. Okay, Rajin. Nanti Rajin dulu. Koma. Nak letak koma kat mana? Dekat bola, ke depan bola. Belakang bola, betul. Ini bola bukan nokta. Ini ialah tanda koma. Kita tukarkan nokta kepada tanda koma. Maksudnya ada banyak bola, gelong dan jaring. Okey, sekarang siapa nak jawab lagi? Okey, Haifa. Mereka. Belum. Cikgu nak kamu betulkan. Ayat ketiga. Cikgu saya. Okey, Amanda. Cikgu. Ya, cikgu. Ini C. Mesti C besar. Macam tadi dah. Jadi Tan pun samalah. T besar. Okey, sambung. Mereka menyusun peralatan itu dengan gemas. Okey, jadi Haifa tadi pun dah beritahu ini M mesti huruf besar. Okey, boleh tak? Mereka menyusun peralatan itu dengan gemas. Okey, maksudnya Guan Hong dan Sandra bukan tolong cikgu bawa peralatan ke bilik sukan saja. Sampai bilik sukan, mereka pun susunkan peralatan itu dengan gemasnya. Okey, tamen pangmang pailie ze yixie yongju pailie zhenqi. Okey, sekarang kita keluarkan buku aktiviti. Ayo, kita nakulai hodong ben. Muka surat 34. Okey, minta murid-murid dekat atas tulis hari dan tarikh. Ayo, kita di sana tulis minggu dan hari. Okey, cikgu tulis dekat sini ya. Jumaat. Hari ini 27. Hari bulan Ogos. Lalu menyesang singci dan rechi. Buku aktiviti. Ya, buku aktiviti. Muka surat 34.
Cikgu Natra baru masuk. Ya. Okey, semua sudah tulis hari dan tarikh. Siapa belum sebut nama kamu? Angelo. Okey, cini xie shang xing qi he ri qi ya. Cepat tulis hari dan tarikh. Dah. Sekali lagi, siapa belum tulis hari dan tarikh, sebut nama. Sui hai mei you xie xing qi he ri qi de, lai shuo chu ni de mingzi. Okey, semua sudah ya? Okey, sekarang murid-murid perlu editkan test ini. Okey, petikan ini. Ada kesalahan huruf besar, huruf kecil dan juga tanda baca. Okey, kita nak edit kemudian tulislah semula. Dekat bahagian bawah, kita tulis sekali lagi yang betul. Boleh? Okey, kita baca sekali dulu. Amira dan Ziying pergi ke perpustakaan. Mereka suka membaca buku cerita, majalah dan surat khabar. Ziying membaca dengan senyapnya. Dia tidak berbuat bising. Amira meminjam buku cerita. Dia mengucapkan terima kasih kepada pengawas perpustakaan. Okey. Kita mula dengan ayat pertama. Amira dan Ziying pergi ke perpustakaan. Okey, ada kesalahan. Siapa dapat? Okey, Khaira. Ziying. Okey, Khaira. Kuat sikit. Ziying. Ziying. Okey, betul. Ziying, kata nama khas, perlu Z besar, Y besar. Okey, mari kita tulis. Tuliskan semula. Amira dan Ziying. Z mesti besar dengan tinggi ya. Okey, murid-murid nampak? Z kasih besar. Y pun besar. Ingat tau. Y macam ni, betul. Okey, kalau murid-murid tulis Y macam ni. Macam mana biasa murid-murid tulis? Ada murid tulis macam ni. Macam ni salah. Okey, Y untuk macam yang barisan kedua ini. Salah. Cik Y cho ini bukan Y besar, ini salah. Ini bukan Y besar. Ingat Z besar, Y besar. Kata nama khas untuk orang manusia, mestilah huruf besar. Okey, kita sambung. Mereka suka membaca buku cerita, majalah dan surat khabar. Maksudnya Amira dan Ziying pergi ke perpustakaan. Kedua-dua orang ini suka membaca tiga jenis bahan bacaan. Pertama, buku cerita. Kedua, majalah. Ketiga, surat khabar. Okey. So,
句子是说 Amira 和子英去图书馆，他们很喜欢阅读故事书、杂志还有报纸。OK, 下班了，不都干？Siapa nak cuba betulkan? Ada tak? Masih menulis ke? Mereka. Mereka. Okey, betul. Okey, mereka. Ya. Saya tak siap lagi. Okey, cepat, cepat. Okey, mereka M besar. Lagi satu kesalahan. Amanda tutup mic. Okey, sudah dapat cari? Cari. Haifa, Haifa. Ya? Ya. Majalah. Majalah, M besar ke? Dan di nota. Mereka. Mereka. Mereka sudah. Okey, betul. Ini tanda nota salah. Kita tukar jadi tanda koma. Mereka suka membaca pertama buku cerita. Kita nak letak tanda koma. Kemudian kedua, majalah. Jadi di antara buku cerita dan majalah kita nak letak tanda koma. Okey, kita tulis untuk ayat kedua. Mereka suka membaca buku cerita. Okey, sini ada tanda koma. Bukan tanda nota, tanda koma. So, di sini ada satu dot. Ketika anda suka membaca buku cerita, 杂志 ，OK， 故事书和杂志中间要放一个逗号。Sambung majalah. Dan surat khabar. Bagi murid yang siap boleh cuba cari, okey, kesalahan pada seterusnya. Okey, sementara kita tunggu kawan-kawan lain. Kau boleh tulis na ke tiap kode siamnya. Semua dongsi, Enyi. Cikgu yang nombor 2 tu. Siamnya mah. Tak ada tempat. Okey, kei, kei. Tak ada tempat tulis dekat bawah lah. Dapat ikut cikgu punya.恩玉关掉麦克风。恩玉 ，OK， kita sambung。子英 membaca dengan senyapnya。OK， sini pun ada dua kesalahan。Siapa dapat cari? Angelo。Angelo mana? 子英。Yeah， betul。子英 ，OK， nama khas。OK， kata nama khas。
Z mesti huruf besar. Y pun huruf besar. Okey, kita tulis. Sambung ah, sambung. Ziying. Kita belum siap lagi nombor 2 yang sampai. Okey, tak apa. Cikgu saling dulu nombor 3. Kamu cepat ah. Ziying membaca, dengan senyapnya. Okey, ingat ah, mesti ada tanda nota. Okey, ini Z huruf besar. Y pun huruf besar. Kita sambung. Dia tidak berbuat bising. Okey, 还没有, 就继续. Dia tidak berbuat bising. Dia maksudnya Ziying lah. Ziying tidak membuat bising. Tidak mengeluarkan suara bising. Okey, ayat ini ada satu kesalahan. Siapa dapat cari? Berbuat. Bagaimana nak tukar? Ya. B besar ke? Bukan ah. Berbuat tak ada salah. Ya, Khaira? Dia. Dia, betul. Huruf pertama. Inilah ayat baharu. Huruf pertama mesti huruf besar. Enyi, tutup mic. Enyi, tutup mic. Okey, kita tulis. Dia tidak berbuat bising. Ha, maksudnya dia tidak mengeluarkan suara bising. Ta meiyou chao nao. Okey, dia mesti di huruf besar. Di huruf besar. Dia tidak berbuat bising. Tanda nota mesti ada ya.
Okey, yang murid yang belum siap, terus. Okey, yang sudah siap, tolong cikgu carikan kesalahan. Kita sambung. Amira meminjam buku cerita. Okey. Ayat ini pun terdapat satu kesalahan. Okey, minta seorang carikan mana satu kesalahan. Kesalahan Haifa, Haifa. Ya, Haifa. Ya, Haifa. Koma, koma. Ya, tanda ya, koma ini tanda salah. Ini salah. Ini tanda koma salah. Ayat akhir mesti tanda nokta. Okey, kita masukkan kesalahan ini. Tukar jadi tanda nokta. Okey, 句子的后面要句号 啊. Amira meminjam buku cerita. Okey, akhirnya ialah tanda nokta. 最后是句号 啊, 不是逗号, 把它改成句号. 老师, 文斌吵我。 赶快, 赶快 写文斌和凯明, 不要玩。 赶快, 凯, 那个文斌, 你做好了? Okey, belum siap, terus jawab. Ya, terus cisu. Okey, yang sudah siap, kita bersama-sama cari kesalahan pada ayat terakhir. Okey, 做好了的,我们一起来找最后一个句子的错误. Dia mengucapkan terima kasih kepada pengawas perpustakaan. Okey, ayat ini ada tiga kesalahan. Siapa terima dapat kasih, cari? Khaira. Khaira, ya? Terima kasih. Ya, terima kasih bukan kata nama khas. Okey, T kecil, K kecil. Okey, lagi. Sudah dapat dua kesalahan. Lagi satu. Tanda nokta. Ya, betul. Okey. Tanda nokta patut di belakang. Okey, kita tukarkan tanda koma kepada tanda nokta. Dia mengucapkan terima kasih. Okey. T kecil, K pun kecil. Kepada pengawas perpustakaan. Akhir juga tanda nokta, bukan tanda koma lagi.
Okey, bagi murid yang sudah siap, boleh meninggalkan Google Meet. 谁做好了可以离开 Google Meet 了啊。 Bye. Bye. 老师再见。不客气。 Terima kasih, Puan Chua. Sama. Terima kasih, 再见. 再见. Ah, 对, 谢谢老师，再见。Bye. Dah siap. Okey, baiknya Arif. Selamat tinggal, Arif. Terima kasih, Puan Chua. Sama. Terima kasih, Ibu. Sama. Terima kasih, Puan Chua. Sama. Terima kasih, Puan Chua. Sama. Terima kasih, 再见. 再见. 不客气. Thank you. Amanda, cepat. Nanti ada kelas bahasa Cina lagi, kan? Ya. Yeah, ah, cepat. Tinggal sikit. Saya sendiri.
的时候，baik sudah. Okay, baik. Selamat tinggal.